Ini saya buat yang pertama sekali dalam Malaysia. Saya panggil pengadu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, saya juga di sini, saya pun nak memberitahu bukan kepada pada tuan-tuan dan puan-puan saja bahawa kita cakna mengambil tahu balik kepada pengadu-pengadu yang kesnya balik masih belum selesai lagi. Dan saya dah bagi tahu Datuk Fizul, OCPD di daerah lain ada berapa OCPD? Ada 12 OCPD ya? 11. Buat benda yang sama. Tak payah IP datang tak apa. Ketua Poli Negara datang pasal yang ini dia punya soft spot IPD dia dulu masa dia mula-mula dia saya datang. Yang IPD lain ni. IPD lain dia buat. Panggil balik pengadu ni. Kalau hari polis patut panggil balik pengadu ni datang untuk hari polis, raikan sekali bersama-sama dengan hari polis. Dan kita tidak pernah melupakan pelanggan kita. Kita tak pernah melupakan pelanggan kita. Ini adalah pelanggan PDRM yang terkesan. Kita nak menunjukkan bahawa polis dan masyarakat berpisah tiada. Ini sebenarnya yang saya nak tunjukkan. Dan saya bukan kata nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan. Saya juga nak menunjukkan kepada semua pegawai polis yang lain. Ini sepatutnya dibuat.